Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam channel CR Cikgu Rahman. Pada hari ini kita akan sama-sama membuat ulang kaji bagaimana tips mudah untuk menukar nombor perpuluhan kepada pecahan dan juga menukar pecahan kepada nombor perpuluhan. Kemahiran pertama yang kita akan buat ialah menukar perpuluhan kepada pecahan. Jadi, cikgu bahagikan kepada dua kaedah iaitu kaedah A dan juga kaedah B. Kita lihat dulu soalan yang pertama, sifar perpuluhan 3. Untuk kaedah A iaitu macam mana kita nak buat, kita tentukan dahulu nilai tempat. Maksudnya selepas titik perpuluhan tu, kita tengok nilai tempatnya ada berapa nombor ataupun berapa digit. Kita ada satu digit. Oleh kerana ada satu digit, ini bermakna kita buat siap-siap per 10. Kenapa 10? Sebab dia ada satu tempat. Maksudnya kita buat per macam ni. Oleh kerana selepas titik perpuluhan ada satu nombor, ada satu nombor macam dia, jadi kita letak 10. Kemudian nombornya ialah 3, maka kita dapat tulis 3. Jadi kita dapat jawapannya iaitu 3/10. Okey, itu kaedah A yang mana kita buat siap-siap 10 sifar kat bawah bergantung kepada nilai tempat. Okey, sebab ada 1 jadi 1 sifar. Ini kaedah pertama. Okey, kalau kaedah B, cara dia, okey, cara dia mula-mula kita salin sifar perpuluhan 3. Okey, cara dia cuma kita tarikkan daripada titik ni, kita tarikkan sampai ni, sampai ke hujung. Kemudian titik itu kita letak sebagai 1. Kemudian di bawah 3 ni ada satu ruang, jadi kita letak sifar. Okey, kemudian kita dapat jawapannya, terus dapat jawapannya iaitu 3/10. Okey, sama saja jawapan, cuma kaedah yang berbeza. Okey, cikgu tunjuk lagi sekali. Okey. Soalan kedua, sifar perpuluhan 1/5. Okey, jadi kita tengok selepas titik perpuluhan ada berapa nombor? Ada 2 nombor atau 2 digit. Ini bermakna kita akan letak 2 sifar. Kalau 2 sifar, ini bermakna dia ialah per 100. Jadi kita buat siap-siap garisan, kemudian buat 100. Langkah kedua, kita tengok apa nombor dia? 15. Maka kita terus tulis 15. Jadi jawapannya ialah 15/100. Okey, sekarang kita buat kaedah B pula. Ini kita kena tulis dulu. Kita kena salin semula, okey. Jadi kita tulis sifar perpuluhan 1/5. Jadi macam mana kaedah dia? Kita buat garisan dahulu daripada titik perpuluhan ni kita tarikkan. Kemudian daripada titik ini menjadi 1. Jadi kita buat 1. Oleh kerana ada 2 nombor, 2 nombor ini kita letak sifar. Jadi jawapannya ialah sifar depan ni tak ada nilai. Jadi jawapannya ialah 15/100. Okay, sama saja. Okay. Cuma awak pilihlah. Pilih mana yang awak rasa mudah untuk awak. Okay. Sama ada kaedah A ataupun kaedah B. Kalau tanya cikgu, dua-dua pun tak ada masalah. Okay. Okey, kita cuba pula sekiranya nombor depan dia ada nombor. Maksudnya 2/3/10. Yang atas ni 2-2 sifar, maka dia tak ada nombor. Dia ialah sebenarnya bila ada titik ni, ada ada nombor di depan, dia ialah nombor bercampur. Okey. Jadi macam mana cara dia? Pertama sekali kita buat macam mana? Kita tengok belakang titik perpuluhan ada 1. Jadi kita akan tentukan per berapa? Per 10 atau per 100 atau per 1000. Kalau dia 1, maka dia per 10. Jadi kita tulis per 10 siap-siap. Kemudian kita letak nombor atas tu 3. Okey, bagaimana pula 2? Okey, 2 ini kita cuma besarkan saja. Jadi kita dapat jawapannya 2/3/10 untuk kaedah A. Okey, kaedah B. Okey, macam mana? Okey, salin dulu 2/3. Oh, sekejap. Cikgu salah. Kena atas sikit. Okay.
Okey, salin dulu 2.3. Kemudian seperti biasa cikgu cakap, tarik daripada titik itu, kita letak macam tu. Kemudian dekat titik tu letak 1, dekat bawah 3 tu letak sifar. Oleh kerana sebelum titik tu ada nombor 2, jadi kita cuma besarkan dia macam tu. Cikgu buat macam tu. Jadi kita dapat jawapannya ialah 2/3/10. Okey, sama kan? Okey, cuma cikgu lebih suka buat ikut nilai digit macam ni, nilai tempat. Okey. Sebab tu 3 tu cikgu letak ke hujung, okey. Okey. Seterusnya 4.25. Jadi untuk kaedah A, seperti biasa kita tengok belakang titik perpuluhan ada berapa digit. Ada 2 digit. Ini bermakna ada 2 sifar yang kita akan buat. Jadi kita buat macam mana? Kita tarik dulu per 2, kemudian kita buat 100. Okey, apa nombor atas dia? 25. Jadi kita buat 25. Dan 4 tu dia jadi nombor bulat. Jadi jawapan dia ialah 4.25/100. Okey, seterusnya kaedah B, kita salin dulu nombor tu, iaitu 4.25. Okey, cikgu tulis adjust sikit eh. Cikgu buat ada buku ni. So tulis sini 4.25. Jadi apa kita buat? Kita tarik saja daripada titik itu, kemudian letak sifar dekat, kita letak 1 dulu, kemudian letak sifar, ada 2 sifar. Kemudian 4 ini kita besarkan. Jadi kita dapat jawapannya ialah 4.25/100. Okay, itu sahaja. Okay, so cikgu tulis sebenarnya. Eh. Okay, adakah sama jawapannya? Ya. Tetapi jalan kira ataupun kaedah kita mendapatkan jawapan itu berbeza. Okay. Okay, kita teruskan dengan soalan berikutnya tentang ataupun kemahiran berikutnya, iaitu menukar pecahan kepada perpuluhan. Maksudnya dia terbalik ataupun sebaliknya pula. Tadi perpuluhan kepada pecahan, sekarang kita akan tukarkan pula bagaimana nak menukarkan pecahan kepada perpuluhan. Jadi seperti cara A tadi, kita tentukan nilai tempat ada 1 jadi sifar. Jadi dia akan terbalik. Maksudnya kalau kita tengok ni, kita tengok bawah per berapa? Per 10 ni, maksudnya 10 ni ada berapa sifar? Ada 1 sifar. Tapi kaedah ni kita buat titik dulu siap-siap. Kemudian kita letak belakang tempat perpuluhan tu 1. Kemudian depan ni kita letak 1. Jadi oleh kerana nombor dia 3, maka kita letak 3 dan kita letak sifar. Jadi jawapan dia ialah sifar perpuluhan 3. Okey, manakala kaedah B? Okey, kaedah B kita terpaksa salin dulu, okey. Jadi kita tulis dulu 3/10. Okay. Jadi apa cara dia? Kita buat anak panah. Dekat 1 tu kita buat anak panah, kita letak titik. Oleh kerana depan ini tak ada nombor, jadi kita akan letak sifar. Jadi kita dapat jawapannya ialah sifar perpuluhan 3. Okey. Nampak sama, okey. Okey, kita pergi pula kalau dia per 100. Kalau dia per 100, sifar dia ada berapa, tengok tu. Ada 2, ini bermaksud selepas titik perpuluhan ada 2 nombor ataupun 2 angka. Jadi kita letak siap-siap titik perpuluhan dan letak 2 tempat kosong. Kemudian depan ini juga kosong. Okey, kemudian 25 kita letak. Okey, tengok depan ni ada nombor? Tak ada. Bila tak ada, kita letak sifar. Jadi jawapan ni ialah sifar perpuluhan 25. Okay, seterusnya kaedah B, yang mana kita terpaksa salin dahulu nombor ni, kita tulis 25/100. Kemudian apa kita buat? Kita cuma buat anak panah saja. Dekat 1 tu anak panah ini merujuk kepada kita letak titik. Jadi oleh kerana depan ini tak ada nombor, jadi bila ada nombor, bila dia nombor bercampur, okey. Okay, nanti kalau sempat cikgu buat yang nombor bercampur, okey. Jadi kita akan terus dapat jawapan dia. Kalau tak ada nombor, letak sifar. Jadi jawapan dia ialah sifar perpuluhan 25.
Okey, ini untuk kaedah B. Okey, mesti awak tanya, cikgu, mesti kalau 10, 100 ni, macam mana kalau bukan per 10 atau 100 atau per 1000? Okey, kalau dia macam soalan ni, 1 per 5, jadi kita tak boleh nak gerakkan titik kumpulan ke macam mana ke, dia sebab dia per 5, kita tak boleh tentukan berapa sifar, okey, sebab dia tak ada sifar. Jadi, kita kembali kepada perkara yang paling asas, iaitu kita kena faham per itu merujuk kepada operasi bahagi. Jadi macam mana kita nak buat? Kita buat 1 itu akan dibahagi dengan 5. Jadi kita buat macam mana? Kita buat 1 kita akan bahagi dengan 5. Okey. Jadi kalau sifar 5, 1 tak ada kan? Berapa kali 5 jawapan 1 tak ada. Jadi kita buat sifar. Kemudian kita buat sifar. Kemudian kita tolakkan. Bila kita tolak, kita ada baki 1. Okey. Jadi, takkan kita jawab jawapan di sifar bagi 1. Jadi, di situlah wujudnya titik perpuluhan. Yang mana kita tambah 1 titik perpuluhan dan tambah sifar. Kemudian, kita turunkan sifar. Jadi, 10. Bila 10, kita tanya diri kita berapa kali 5 jawapan 10. Jadi, jawapan ni ialah 2. Kemudian, 10. Maka, kita tolak dan selesai. Okey, jadi jawapan ni nombor perpuluhan, sifar perpuluhan 2 kalau dia per 5. Okey, jadi untuk kaedah ni tidak ada kaedah B atau A, yang mana dia ada satu sahaja cara. Okey, untuk kalau nombor dia bukan per 10. Jadi kaedah A dan B tak boleh, kita akan buat cara yang paling basic iaitu bahagi. Okey, jadi kaedah B tak ada. Ini pun sebenarnya bukan kaedah A, okey. Sebab kaedah A dia buat garisan titik, buat apa, tempat perpuluhan ni, buat belakang titik perpuluhan ni letak garisan siap-siap, okey. Okey, kalau dia 2/5, so sama juga. 2/5 itu merujuk kepada 2/5. Jadi apa kita buat? Kita buat 2/5. Sama juga, iaitu sifir 5, berapa kali 5 jawapan dia 2? Tak ada. Okay, kita buat sifar, kita tolak, dapat 2. Dan 2 ini baki, kemudian tambah titik dan letak sifar, kita turunkan, dia jadi 20. Jadi berapa kali 5 jawapan 20? Kita dapat 4. So 20. Jadi kita tolak, kita dapatlah jawapan dia ialah sifar perpuluhan 4. Okey, tadi cikgu cakap kalau dia ada nombor bercampur macam ni cikgu. Okey, kalau nombor bercampur per 10, okey. Jadi cikgu tambah sikit kat sini. Contohnya 1 4 per 10, okey. 1 4 per 10. Okey, jadi macam mana kita nak buat? Baiklah. Jadi macam mana kita nak buat? Jadi kita buat titik perpuluhan siap-siap. Kemudian kita tengok per berapa. Per 10 maksudnya ada satu sifar, maksudnya satu tempat perpuluhan. So letak satu tempat perpuluhan. Jadi apa nombor dia? 4. Jadi kita masuk 4. Kemudian oleh kerana nombor ini depan dia ada 1, maka kita letak 1. Jadi jawapan dia ialah 1/4. Okey, berbeza dengan 3/10 tadi. Kenapa dia ada sifar? Kerana dekat depan ni dia tak ada nombor. Okey, dia sifar. Bila sifar tak ada orang tulis kan? Jadi sebab tu sifar. Tapi kalau dia ada 1, maka dia, kita tulis 1. Awak akan nampak bila kita buat kaedah B, okey? Okey, mari kita buat kaedah B. Pertama sekali kita salin dulu nombor ni. 1/4/10, okey? Jadi tulis 1/4/10. Okey, ini kaedah B lagi senang, yang mana kita cuma letak anak panah saja. Ini lebih nampak. Dekat 1 tu kita letak anak panah. Jadi 1 yang atas ni kita kecilkan, kita terus dapat jawapannya, iaitu 1/4. Okey, kita akan terus dapat jawapan, okey. Jadi itulah dia bagaimana kaedah cara-cara menukar pecahan kepada perpuluhan. Cuma kat sini ada dua kaedah, iaitu kalau dia per 10 atau per 100, kita boleh buat kaedah yang di atas. Tetapi kalau dia per dengan nombor bulat biasa, kita cuma bahagi saja, maka dapatlah nombor perpuluhan. Jadi cikgu asingkan, okey. Cikgu susilah. Sekejap, cikgu asingkan. Okey.
Ini dua kaedah, so cikgu terpaksa asingkan. Okey. Okay. Tapi yang bawah tu dia macam kaedah ke atas. Jadi itu sahaja daripada cikgu. Kita sudah membuat ulang kaji. Tips mudah bagi menukar nombor perpuluhan kepada pecahan dan juga sebaliknya, iaitu pecahan kepada nombor perpuluhan. Yang baik itu daripada Allah SWT, manakala yang tak baik itu adalah daripada kelemahan dan juga kekurangan cikgu sendiri, dan cikgu minta maaf. Jadi sekian daripada cikgu. Terima kasih dan jumpa lagi.